3.162 juta ringgit diperuntukkan Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAEPS untuk diagihkan kepada asnaf yang layak di Perlis. Bantuan berkenaan disalurkan kepada kesemua masjid di seluruh Perlis sebagai institusi agama paling dekat dengan masyarakat. Simbolik pelancaran peruntukan bantuan MAEPS melalui masjid disempurnakan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulai merangkap Yang di-Pertua MAEPS. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif MAEPS, Muhammad Nazim Muhammad Nur, bantuan berkenaan merangkumi dua program utama MAEPS. Dua program itu ialah program dakwah Bilhal yang memperuntuk sumbangan makanan dan program baik pulih mikro rumah yang rosak di bawah RM5,000. Banyak 10 orang asnaf untuk setiap bulan untuk setiap masjid. Maknanya dalam 620 orang asnaf yang disantuni oleh pihak Jabatan Kuasa Kariah di seluruh masjid pada setiap bulan. Dan ini melewati setiap bulan lah, setiap bulan mereka akan melaksanakan program yang sedemikian. Manakala untuk bantuan mikro, baik pulih rumah, sebanyak 5 asnaf akan disantuni oleh setiap masjid, yang mana insyaAllah sebanyak 510 buah rumah. Beliau ditemui selepas gimmick perasmian di galeri Diraja Istana Arab Perlis. Melalui beberapa program bantuan MAEPS, hampir 250 asnaf berjaya mendapat pekerjaan, manakala 25 keluarga mampu menjana ekonomi sekaligus keluar daripada kemiskinan.